Om Pen ni. Om Pen. Bunuh nami iba kau cut. Astagfirullah. Ana demi Aku jauh i. Nyam dah jauh i. Nya jauh mi. Ya nak lubang ah. Berusi betul. Lele bagi dia nya lele betul. raya ka apoi hande Aku raya tak. Om Pen dah om leun. Betul yuk angah yuk Om Pen. Nah, tarang tu. Kawasa. si om rasa ana tabu om Tapi baju. ana sira Mana mau bumbu je. Boleh tak ke cuma kuah gerak. yang begak-gak om tu om Tu om. Astagfirullah. Matang dia tu umur hidup. Masak ya. Apa yang rasa dia? laki bayar rasa Mangat. Kamangat. Kata kalau anda kamangat menggugah selera. Dapat jawab. Chef awat tu. Kamu tu ya. ya mi ana mangak berarti abati